Okey. Kita sambung berkenaan dengan tadi kompresor tadi. Ini adalah kompresor. Okey. Ini kita boleh lihat kecekapan kompresor. Okey, kecekapan pump sama dengan H2S sama dengan tolak dengan H1 bagi dengan H2A dengan H1. Ini adalah untuk pump. Kalau untuk kompresor yang ni, okey, kompresor yang ni. Okey, bagi kompresor, the value of efficiency greatly depend on the design of the compressor. Dia bergantung pada kompresor lah. Kalau besar macam mana, kalau kecil macam mana. Well designed compressor has isentropic efficiency that range from 90 to 80%. Maksudnya kalau design kompresor yang bagus antara 80% hingga 90%. Okey. Kemudian untuk pump pula, okey. Ni adalah untuk gambar rajah kompresor. Kompresor aku internally by utilize fin or a water jacket. Okey, dalam kompresor biasa ada pin atau water jacket placed around the casing to reduce the work input requirement. In this case, the isentropy process is not suitable as the model process since the device is no longer adiabatic. Okay, and the isentropic compressor efficiency defined as above is meaningless. Okay, kalau ada satu sistem pula dia ada air sejuk masuk dalam satu body dekat body kompresor. Dia ni bukan satu konsep adiabatic, bukan adiabatic. Okey, untuk kecekapan kompresor ni, kecekapan kompresor adalah WS bahagi dengan WA. Ini adalah required work input reversible isothermal. Sebab dia reduce, suhu dia akan reduce, dan bahagi dengan actual cases. Okey. Ini contoh berkenaan dengan kira efisiensi berkenaan dengan kompresor. Anda boleh lihat di sini dan juga buat analisa berkenaan dengan, boleh study berkenaan dengan cara penyelesaian berkenaan dengan kecekapan kompresor. Okey, bagi isentropic efficiency untuk nozzle pula, the isentropic efficiency of nozzle is defined as the ratio of the actual kinetic energy of the fluid at the nozzle exit to the kinetic energy value at the exit of an isentropic nozzle for the same inlet state and the exit pressure. Okey, untuk mendapatkan kecekapan bagi nozzle pula, actual kinetic energy KE at nozzle exit bahagi dengan isentropic KE, kinetic energy at nozzle exit. Okey, kita dapatkan actual dan juga isentropic. Kita boleh tengok kinetic energy berkenaan dengan velocity. V kuasa 2 bagi 2A adalah untuk actual, W2S adalah untuk isentropic. Okey, ini adalah gambar HS diagram berkenaan dengan untuk nozzle, actual nozzle macam mana dan juga isentropic macam mana. Ini adalah enthalpy, ini adalah isentropic. Okey, kalau untuk nozzle, nampak pressure-nya di atas, dia akan drop, pressure akan drop. P di atas, P2 di bawah. Okey, kalau ini adalah line untuk pressure, kalau isentropic dia straight ke bawah, maksudnya nilai S adalah sama, S2 sama dengan S2S untuk isentropic. Kalau untuk actual dia ada melengkung sedikit di sini. Ini adalah 2A. Macam mana untuk kira kecekapan dia? Ini adalah kecekapan nozzle, okey, menghampiri H1, H1 di atas tolak dengan H2A, bahagi dengan H1 tolak dengan H2S. Okey, energy balance for this steady flow device produce. Inilah dia punya energy balance. Energy balance bagi untuk nozzle. Okey, isentropic efficiency of nozzle are typically above 90%. Untuk yang bagus adalah lebih daripada 90% dia punya kecekapan bagi setiap nozzle. Okey, ini adalah contoh macam mana nak kira kecekapan. Ini kira apa? Okey, ini adalah satu contoh penyelesaian macam mana
kaitan di antara kecekapan nozzle dan juga mencari jawapan. Bila kecekapan diberi adalah 92%, dia suruh cari apa? Nilai maximum velocity, exit velocity, dan juga exit temperature, dan juga actual velocity, dan juga ada tiga persoalan yang perlu diselesaikan dalam contoh yang ni. Ini ada contoh penyelesaian, anda boleh study. Ini adalah simbol nozzle dan ini adalah dia punya cara penyelesaian graf. Ini adalah T melawan S, TS diagram. Dia ada HS diagram, ada TS diagram, bergantung pada soalan. Tengok soalan macam mana. Okey, last topik yang terakhir adalah berkenaan dengan entropy balance. Entropy balance ini soalan jarang ada disoal dalam final, cuma untuk pengetahuan saja. The entropy balance, entropy change of a system during a process is equal to the net entropy transfer through the system boundary and the entropy generated within the system. Yang ni entropy balance. Dia punya rumus adalah ini, S in, entropy in tolak dengan entropy out, campur dengan total energy generated, dan sama dengan change in the total entropy of the system. Ini dalam satu sistem, ada E out, energy out, ada entropy out dan juga entropy in. Dalam sini ada entropy generated. Ini dia punya persamaan berkenaan dengan entropy balance. Entropy and energy balance. Ini contoh soalan-soalan yang lepas. Anda boleh study supaya anda lebih faham berkenaan dengan entropi. Ini soalan daripada, bukan buku Cengel. Saya jumpa daripada buku mana, saya lupa. Tapi ini adalah satu contoh soalan related macam mana dengan berkaitan dengan entropi dalam satu sistem. Kita tengok dia punya macam mana nak kira dia punya nilai entropi. Ini contoh soalan yang pertama. Yang kedua, soalan berkenaan dengan ini mencari kecekapan turbin. Diberi kecekapan turbin, kemudian dia akan suruh mencari cari mass flow rate, temperature pada turbin, temperature pada keluaran turbin, dan juga entropy generation. Ini pun awak boleh tengok macam mana dia untuk menyelesaikan masalah. Di sini saya terangkan beberapa step, anda boleh study. Ini soalan yang ketiga untuk final exam. Di sini pun sama juga, soalan untuk mencari entropy generation. Ini boleh juga tengok berkenaan dengan entropy generation, macam mana cara penyelesaian. Itu saja berkenaan dengan subjek termodinamik 1, berkenaan dengan entropi. Saya harap anda semua dapat menjawab ataupun soalan final. Ini ada contoh-contoh soalan final berkaitan dengan entropi. Dan juga soalan final saya dah share dalam auto UTSM supaya anda lebih faham macam mana cara menjawab dan juga cara menyelesaikan masalah di dalam soalan final. Sekian, terima kasih. Segala kekurangan dan kesilapan saya mohon maaf. Kebaikan tu datang daripada Allah Ta'ala, kekurangan tu datang daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.